Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan di mana sahaja anda berada muslim muslimat ya. Kami doakan sejahtera untuk anda dan hari ini hari Jumaat penghulu segala hari. Doakanlah ya banyak-banyak kebaikan untuk kita dan kebaikan untuk orang lain mudah-mudahan makbul di petang Jumaat sebegini. Dan alhamdulillah pada petang ini seperti biasa 5 hingga 6 petang kita bersiaran secara langsung dari Studio C Seri Pentas TV3, TV apa lagi? TV3 bersama dengan Al Kuliah Saban Minggu kita tak jemu-jemu bersama dengan anda dan hari ini tuan-tuan dan puan ya, kita akan bicarakan topik-topik yang lebih menarik insya-Allah dan bersama saya dalam Studio C Seri Pentas petang ini saya tidak kesorangan kita ada ramai pelajar-pelajar, mahasiswa-mahasiswi. Siapakah mereka yang bersama dengan Al-Qulaf iaitu mahasiswi dan mahasiswa Kolej Zakba, Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, senyum, manis orangnya dan begitulah hendaknya kita sentiasa bermanis muka mendapat pahala secara percuma daripada ilahi. Dan uh, tuan-tuan puan-puan bersama saya pada petang ini yang berbahagia Ustaz Dr. Zahazah Muhammad, penasihat syariah Telaga Biru Sendirian Berhad. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Aba. Alhamdulillah. Saya dipanggilkan Doktor baru balik dari Haji. Haji Mabrurah. InsyaAllah ya, Haji Insya Mabrur. Dan uh, untuk makluman anda semua, Doktor dan juga penonton-penonton uh, di studio ataupun di rumah, tajuk kita, topik kita ialah 1433. <laughs> Pelik kan? 1433 barangkali nombor kereta siapa saya tak tahulah ya ataupun itu bukan nombor 4 digit yang keluar surat khabar tu ya itu tukar nombor ekor jangan pula ambil nombor ni tapi itulah simbolik 1433 yang akan menjelang lusa nanti ha, jadi itulah barangkali yang akan menjelaskan tentang 1433 yang bahagia Dr. Zahzan Muhammad jadi uh, ustaz uh, doktor kalau kita lihat ni hari ini kita dah masuk 29 Zulhijah 1432 Hijrah. Ah, ha, Last loser ni 1433. Itulah simboliknya. Tapi ramai lagi yang dipanggil doktor yang masih termangu-mangu di luar sana yang tak tahu pun. Eh, ya ke? Nak masuk hijrah dah ke? Ah, ha, Betul-betul hangat dah Jadi lembutlah pula. Hmm. <Syukur> Tapi kalau masih itu tahu pula. Ah, ha, 1990 ke 2007 ke 2010 ke 2011 ke tahu pula. Uh, tapi kadang-kadang inilah masalah kita uh, kerana dah biasa dengan bulan miladi ataupun bulan Masih. minta uh, doktor jelaskan sejarah permulaan takwim hijrah ini silakan doktor sebagai dema? alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah yang bahagia sahabat baik saya Ustaz Fauzi Mustafa dan adik-adik ataupun anak-anak adik-adik kan anak-anak ni Ustaz adik-adik adik-adik ya dan seterusnya muslim-muslimat uh, para penonton ibu ayah yang ada di rumah Alhamdulillah ya. Kita sedar tak sedar masa berlalu begitu cepat pantas meninggalkan kita. Lazimnya orang Melayu berkata umur bertambah. Tapi di sisi Allah SWT sebenarnya, sebenarnya berkurangan. Umpamanya ya, umur saya contohnya lah. Ustaz umur apa Ustaz? Umur saya? Rahsia. <laughs> Biarlah rahsia. Katalah umur Ustaz Fauzi ini 27 tahun. Alhamdulillah. Ya, Nampak macam 20 tahun kan? Jadi katalah umurnya 27 tahun, takdir Allah SWT, ilmu di sisi Allah, katalah seorang itu akan meninggal pada usia 87 tahun. Tahun Jadi maknanya menjangkau ke 27 tahun, mana tinggal 60 tahun. Tahun lepas ketika 26 ada 61 tahun bukan? Yang baki. Jadi maknanya umur di sisi Allah SWT itu makin hari makin kurang. Karena itu kalau kita lihat dalam hadis Nabi yang salam Nabi bersabda dalam hadis sahih khairukum man tala umruhu wa hasuna orang yang paling baik di kalangan kamu adalah yang panjang umurnya dan banyak amal salehnya. Ya kita dalam Islam ada ramai para sahabat yang mana mereka ini dikurniakan umur panjang. Contohnya Salman Al Farisi, bukan Salman yang seorang lagi. Ha, ya dan yang kedua seorang namanya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Panjang umurnya lebih 100 tahun. Ya berkat doa Nabi yang salam untuknya, Allahumma aksir malahu wa waladahu wa wasi'lahu fi darihi Wabarik lahu fima a'taitahu wa atil hayatahu ala ta'atika wa ahsin amalahu wa Enam perkara Nabi minta kepada Allah untuk beliau. Banyakkan harta dan anak-anaknya, luaskan rumahnya, berkatilah dia pada semua kurnianmu, Ya Allah. Dan uh, panjangkan umur dalam ketaatan, perbaikilah semua kerjanya, settle sempurna to the best. Dan yang terakhir sekali dalam gambaran doa tersebut, biarlah taubatnya diterima oleh Allah SWT. Jadi Ustaz yang mulia dan para penonton yang dikasihi oleh rahmati Allah sekalian. Sebenarnya berkisah tentang hijrah ni ada beberapa ayat yang menarik tentang hijrah itu sendiri. Pujian Allah kepada Ansar dan juga Muhajirin menggunakan kata hijrah. Juga kalau kita lihat dalam surah Taubah sebagai contohnya Allah gambarkan in ladzina amanu wahajaru, wa hajaru fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Allah gambarkan orang beriman, orang yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah Subhanahu jadi maknanya dalam hidup ni kalau kita kaji ayat yang semikian, hijrahlah adalah satu proses yang berterusan. Dia tidak terhenti dengan pemukakan kota Mekah, anak-anak, adik-adik, uh, sidang penonton yang dimuliakan Allah sekalian. Kerana hijrah dia surah hadis yang lain, al-muhajir man hajara ma anhu. Orang berhijrah ni tetap berterusan iaitu orang meninggalkan apa yang Perkara-perkara buruk yang dilakukan dengan datang tahun baru, kesedaran timbul, umur makin berkurangan, kita punya preparation kepada Allah itu patut diperbaiki, diperelokkan. Yang mana kurang, ditambah. Yang mana sudah baik, diperelokkan lagi. Ha, begitulah dalam kehidupan kita, kita minta tolong selalu pada Allah supaya perkara ini berlaku dalam hidup kita dari masa ke semasa. Hmm, hmm, hmm. Oh, sejarah siap macam sejarah permulaan takwin itu. Saya dipahamkan bagaimana sebenarnya uh, zaman Umar dia bermula yeah. dan uh, orang kata pun surat menyurat tu ada masalah sikit lah surat ni sampai bila ya tak ada tarikh yeah. yang surat tu sampai bila pula jadi isu ni dah lama ke baru jadi sebab itu uh, saya dipahamkan begitulah. Akhirnya Umar tetapkan tarikh supaya tahu surat ni lama ke, surat ni baru sampai ke. Bukan begitu Ustaz? Silakan. Ya. Yeah. Tak Ustaz. Bila cerita yeah. ni terlupa, itulah masalah jadi penceramah. Adik-adik dan juga para muntuan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian. Sebenarnya kalau kita lihat bila Nabi berhijrah, dia merupakan orang putih suat sebagai satu trans transisional, eh, trans transisi. Trans, apa, satu proses perubahan kepada keadaan lebih baik dan signifikan hijrah itu membawa umat Islam ke lembaran yang baru. Jadi Sen Omar Khattab radhiyallahu anhu seorang yang mendapat cetusan daripada Allah SWT selalu. Ya Nabi pernah sebut menyatakan satu hadis antara umat aku ni ada yang muhaddasin. Muhaddasin ni makna diberi ilham, mulhamin. Ya Sen Omar Khattab radhiyallahu anhu telah ber, telah pun mencetuskan kita ni kenapa kita pegang pada uh, kalender orang bukan Islam, orang Rom, orang Parsi hmm. ataupun orang China Orang Cina, kenapa kita pegang kerendam mereka Bukankah kita ni ada satu identiti sendiri Maka Sayyidina Umar pun telah bermufakat Dengan para sahabat, antaranya Abdullah bin Auf Antaranya Uthman bin Affan Antaranya Sayyidina Ali yang terkemuka dengan ilmu Ubay bin Kaab, dipanggil semua, mari kita bincang Aku merasakan kita ni Kena jadi satu umat yang berbeza daripada orang lain Kerana Nabi nak kita perbezaan Dalam banyak bentuk sekalipun Ini kelebihan Sayyidina Umar Lalu akhirnya, apa pandangan kamu Sekiranya Aku letakkan tarikh dalam kehidupan kita bermula daripada Nabi berhijrah ke Madinah. Jadi sampainya Nabi ni Madinah kalau kita lihat dalam uh, riwayat yang sahih seperti dikemukakan oleh para ulama sirah contohnya Safi Rahman dan Mubarak Furi dalam Rahikul Maktum, Nabi sampai pada 12 Rabiul Awal. Jadi kalau kita susun bulan Islam ni Muharram, Safar, Rabiul Awal. Tapi Sayyidina Umar memang sengaja memulakan dia dengan Muharram, maknanya ada 66 ataupun 68 hari perbezaan di antara kerana bulan Islam ni 30 30 tambah dengan 12 lebih kurang na lebih kurang 72 ya. 30 30 campur 12 takkan nak pakai kalkulator juga 72 <laughs> lebih kurang 70 hari. Jadi perbezaan antara 70 hari itu saya nama kata tak apalah kita consider start daripada Muharram maka dengan mulai saat ini kita mulakan apa-apa percaturan, apa-apa urusan pentadbiran negara kita dan orang Islam keseluruhannya mesti pakai tarikh Hijri. Jadi, itulah sejarah yang dapat kita sorot. Senomar Umar amat berbangga dengan apa juga bentuk yang Nabi lakukan. Dan itulah yang sepatutnya ada di setiap kita. Kita cinta apa yang Nabi buat, semua kita kaji ilahnya. Kenapa berlaku begini? Kenapa kita kena buat begini? Kerana itu lambang kecintaan kepada Nabi SAW dan perjuangan Islam yang dia boleh bagi dia. Hmm, hmm. Alhamdulillah. Itulah uh, mukadimah yang cukup cantik, Ustaz. Tentang uh, permulaan takwim hijrah barangkali itulah permasalahan kita yang kita akan cuba perbaiki balik pada tahun yang akan datang Ustaz ya. Cuma saya tanya Ustaz, sebelum ni katalah sebelum Umar tu orang Arab pakai kalender macam mana kalender dia? Adakah dia pakai kalender ikut cara Rom ke ataupun cara Parsi ke ataupun cara Melayu kita ke masa tu kalau dah Melayu kot eh. ataupun cara macam mana kalender mereka nak kira tu lahir nabi ke lahir siapa-siapa selain siapa, Ustaz. Ya. Uh, dalam soalan yang dikemukakan dia ada juga kesamaan dengan satu peristiwa yang yang lain yang berlaku dalam kehidupan para sahabat dan nabi iaitu tentang seruan kepada azan seruan kepada azan bagaimana dia bermula ya Said Umar ni seperti yang telah saya gambarkan awal tadi saat beliau seorang yang dapat ilham daripada Allah SWT taala Said Umar tanya nabi nabi saya makan dengan nabi dengan Aisyah radhiyallahu anha isteri nabi ni takkanlah orang Islam tak ada satu gaya pemakaian yang khusus untuk orang Islam perempuan Islam Sayyidina Umar bertanya kepada Nabi yang salam. Lalu turun ayat tentang hijab. Kemudian Sayyidina Umar juga bertanya. Takkan kita nak tunggu di masjid ini Nabi sampai waktu semayang Zohan Al Asari itu lama. Takkan ke, tak ada satu cara untuk pengumuman dibuat. Maka seorang sahabat mengatakan saya telah bermimpi mendengar suara azan. Lalu Nabi sebut kepada dia, cuba kau bunyikan, cuba kau sampaikan. Maka dia sampaikan, Nabi kata beginilah azan kita sampaikan menandakan waktu semayang. Maka demikian juga dalam konteks yang kita gambarkan kat sini ya iaitu lah Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu dalam uh, kehidupan tersebut orang-orang Arab dahulu mereka tidak ada satu ketamadunan orang Arab ni hidup dalam keadaan berpindah randa dipanggil badui mereka tak ada satu cara uh, pe pencatatan iaitu cara untuk rekod kehidupan mereka dengan betul kerana mereka ni bukan orang yang civilized tak ada ketamadunan maka di kalangan sejarawan contohnya Dr. Syauqi Daif mengatakan bahawa orang Arab kadang-kadang menggunakan kalender Romawi Rom. Kadang-kadang di kalangan mereka yang kagum dengan Parsi yang merupakan hulafa ataupun pengikut-pengikut penyokong kepada Parsi, mereka ikut kalender orang-orang Parsi. Dan ada juga yang menggunakan kalender lain daripada itu. Jadi maknanya datangnya Sayyid Omar Khattab radhiyallahu anhu dengan satu idea penyatuan sebagaimana kiblat yang satu, ibadah yang sama, maka juga disatukan dari sudut sebarang bentuk rekod dalam kehidupan mereka pakai kepada kalender nampaknya kalender hijrah yang bermula dengan bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumada Al-Ula, orang Melayu panggil Jamadil Awal. Kemudian Jumada Asania, Rajab, Syakban, Ramadan, maka Sena yang menstandardiskan. Uh, Sena Omar yang juga mengambil input-input daripada Rom untuk lihat bagaimana urusan pentadbiran dilakukan, bagaimana percutian diberikan kepada staf kerajaan, bagaimana cara memberi mereka ni compensation, bagaimana cara memberi mereka menunjukkan mereka kenaikan pangkat bagai-bagai perkara diambil di atas prinsip al hikmatu dhalatul mu'min anna wajadaha fa huwa haqqu biha apa-apa yang baik daripada orang lain kita ambil selagi dia tidak bercanggah dengan akidah kita mm -hmm. Okey Ustaz, itulah tuan dan puan yang dirahmati Allah pandangan kupasan Ustaz tentang uh, 1433 yang berkaitan dengan takwim hijrah kita yang uh, kita akan tukar nanti pada lusa ini dengan tahun yang baru. Apa pun, apa kata kalau kita berhak seketika, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. salli <Sess> wa sallim <Sess> Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua yang setia bersama Al-Kuliah dengan topik kita 1433. Uh, uh, tajuknya tentang takwim hijrah yang baru yang akan kita buka lipatan baru selasa atau lusa ini. Apa pun tuan-tuan dan puan, puan, kita bersama dengan mahasiswa-mahasiswa daripada Kolej Zakba, Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Kita berikan mereka peluang seluas-luasnya untuk bertanyakan soalan. Silakan kalau ada. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Doktor. Okay, saya Nufara binti Yaakob dari Kolej Zabar, Universiti Petikan Sultan Idris. Okay, saya ingin mengajukan satu soalan. Okay, dalam Islam terdapat beberapa um, bulan yang diharamkan berperang. Mohon penyelesaian, Doktor. Sekian terima kasih. Okay, apakah itu bulan? Bulan Februari ke? Januari ke, Ustaz? Yang diharamkan berperang? Saya pun tak tahu. Minta kepada Ustaz, Ustaz. Silakan. Uh, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sebenarnya tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan bulan haram perang ni kita lihat contohnya surah al-baqarah asyharul haram wa syahril harami wal hurmatu qisas faman i'tada alaikum fa'tadu alai bimithli ma atada alaikum ya dalam gambaran ni muka kena sini bulan-bulan yang haram itu bulan-bulan yang telah ditetapkan untuk haramnya berperang daripada zaman Nabi Allah Ibrahim ya iaitu yang pertama bulan Zulkaidah yang kedua Zulhijjah dan yang ketiga Muharram dan yang keempat yang berpisah daripada bulan ini itu Rajab. Kerana kalau kita ikut susunan ya, katalah bermula daripada Zulkaedah, Zulhijjah, kemudian Muharram, kemudian Safar. Ya, kemudian Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadi al-Awal ataupun Jumada al-Ula, Jumada al Rajab. Rajab ni nampaknya terpisah daripada tiga yang datang berangkai tadi. Ya, jadi hakikatnya kalau kita lihat kata al Al-Alaamah Sakhawi dalam satu daripada karya beliau... bahawa sebenarnya Larangan ini adalah kerana orang orang Arab pada bulan Zul Qa'idah sebagai contohnya mereka buat persiapan untuk pergi haji. Ataupun perkataan yang digunakan itu, Kaedah perkataan Kaedah. Bukan Qa'idah ka yang ditakuti oleh di Amerika itu. ya. Ha, mungkin ada kaitan juga. Kawaid, maknanya satu kekuatan. Tapi Kaedah dalam masyarakat maknanya duduk. Jadi lazimnya orang orang Arab pada waktu itu mereka menghormati bulan ini dengan tujuan untuk mengerjakan ibadah haji dalam bulan Zul Hijjah. Dan kemudian bulan Muharram. Muharram pun namanya pun diharamkan. Kan lazimnya mereka yang tak kesempatan untuk buat ibadah haji mereka akan pergi untuk menunaikan ibadah umrah pada waktu itu. Kemudian bulan Rajab. Ini adalah empat bulan yang telah dinobatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai bulan yang dimuliakan. Padanya ada kelebihan tertentu sebagaimana Allah beri kelebihan bulan Ramadan untuk beribadah dan bulan Ramadan pun ada itu kadar. Maknanya penentuan-penentuan ini telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu a'lam. Okey, kita ambil lagi soalan kedua daripada mahasiswa kita silakan kalau ada. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, doktor. Saya Muhammad Kashfi bin Ahmad Hazri. Saya ingin bertanya, apakah perkara bidaah yang sering dilakukan oleh orang jahil ketika ketika tiba waktu hari Ashura? Dan apakah pula perkara sunnah yang boleh dilakukan? Mohon penjelasan. Okey, kita minta ustaz jelaskan. Uh, sebelum ustaz cerita bidaah sunnah ni, Apakah itu hari Ashura dulu? Silakan Ustaz. Uh, Mesti-mesti okay. ini boleh katakan sekalian. Ashura ini maksudnya ke-10. Jadi Ashura merujuk kepada peristiwa hari ke-10 Muharram. Hmm. Iaitulah hari yang disifatkan Nabi yang SAW. Dia sampai ke Madinah. Nabi melihat orang-orang Yahudi berpuasa. Dan nah, Nabi bertanya kepada mereka, mengapa kalian berpuasa? Mereka menjawab hari inilah najallahu Musa wa Harun bani Israel. Allah telah menyelamatkan nabi kami Nabi Musa dan juga Nabi Harun dan pengikut-pengikut mereka di kalangan Bani Israel yang setia. Nabi jawab Nabi SAW Nahnu aula minkum bitiba'i Musa Kami lebih utama untuk mengikuti Nabi Musa Bagi kamu Nabi telah pun mengajar para sahabat Untuk puasa pada hari ke-10 uh, Muharram itu Yang dipanggil sebagai Ashura Tapi kemudian Nabi ini Seperti yang kita gambarkan awal-awal tadi Nabi tidak suka Kalau kita menyamai orang-orang Yahudi Ini sedikit input Ustaz ya yeah. Orang Yahudi kata Nabi yang SAW Mereka suka Menebalkan Janggut Menipiskan misai Maka kamu Mencukur misai Kata Nabi kepada kita, maka kita hendaklah menipiskan misai. Jangan sama dengan mereka. mereka Nabi menjelaskan lagi, orang-orang Kristian -orang pula, mereka menebalkan misai. Meniadakan janggut. Itu juga tidak betul. Nabi tidak suka mengikuti orang-orang seperti ini. Hmm. So, sebab ada kata-kata yang menyatakan bahawa Man tashabbah biqawin fahuwa minhum. Siapa yang ikut satu kaum dari kalangan mereka. Ini bukan hadis. Ya, Dan satu peristiwa lagi, bila berkaitan dengan makan, ternyata para sahabat diam ketika makan. Nabi tanya, kenapa kamu diam? Aku tidak mahu kamu diam ketika makan. Kerana orang Yahudi itu menganggap makan macam salat. Tidak boleh berkata apa-apa dalamnya. Maka Nabi yang SAW telah pun menyuruh para sahabat untuk berkata-kata ketika mereka sedang makan. Jadi balik pada cerita ini tadi tentang Ashura hari ke-10 Muharram. Digalak kita berpuasa. Nabi telah menyatakan. Lau baqi itu... Fi qabilin la sumtu at-tasu'a wal ashura. Dalam hadis sahih Nabi telah bersabda kalau aku hidup lagi pada tahun hadapan, Maka tentulah aku akan berpuasa pada hari 9 dan 10 Muharram. Kerana aku tidak mahu sama dengan orang Yahudi yang hanya berpuasa pada hari ke-10 ke -10 Muharram. Jadi ini satu sunnah yang jangan diabaikan, jangan ditinggalkan. Kadang-kadang ada ibadah yang dilakukan oleh masyarakat Melayu, kita bimbang. Tadi kita tentang bid'ah ah, kan? Hmm. Uh, tapi janganlah ia dijadikan satu, maknanya satu, apa kita anggap sebagai satu sunnah yang diikuti. Ditinggalkan seolah-olah satu kesalahan besar. Iaitulah contohnya kita menyediakan makanan untuk memberi jamuan kepada orang ramai. Kononnya pada hari tersebut Nabi Nuh telah pun selamat daripada banjir besar maka apa-apa yang tinggal dalam kapal tersebut kacangnya sedikit berasnya sedikit gandum sedikit sayurnya sedikit dicampur digaulkan jadilah bubur asyura. Kalian tak tahu eh. Ya Allah orang zakbah tak tahu ni macam mana ni. Ah ha, kan? Jadi maknanya dalam konteks itu ini nak bagi orang makan memang bagus. Kerana hadis mengatakan afshu salam wa atimu ta'am wa silul arham wa salu bil lali wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum salam, bagi salam bagi orang makan sembahyang waktu malam ketika orang tidur dan jalin silaturahim kamu pasti masuk syurga Allah betul tapi jangan disyaratkan dijadikan satu ketetapan seolah-olah kalau meninggalkannya berdosa mm -hmm. ha, ini perkara yang kita kena ajar kepada orang Islam banyak amalan baik yang kita wajar lakukan dengan masuknya tahun baru ke arah meningkatkan prestasi di dalam penilaian di sisi Allah contohnya puasa sunat Contohnya, sembahyang sunat dipertingkatkan. Duha kalau belum buat, buat. Kemudian, lagi yang berikutnya, sedekah. Kemudian, berikutnya, qiyamul lail. Kemudian, sembahyang berjemaah bagi yang lelaki. Ini adalah proses baik pulih diri tanpa dibataskan oleh apa bentuk yang disyaratkan dalam bentuk-bentuk tertentu. Itu tidak ada dalam kitab-kitab hadis. Allah Alam. Okey, Ustaz. Tadi tentang bubuk asyura tadi. Saya tambah sikit, Ustaz. Persoalannya ialah, di tempat-tempat kita setengah tu, Ustaz. Hari sebelum haram ialah hari makan-makan. Sebab semua akan ada kawah-kawah untuk buat bubur asyura. Kacau lah setiap pagi sampai tengah hari, petang kita makan bubur asyura. Sedangkan sunnahnya ialah puasa, Ustaz. Adakah hmm. itu bida'ah, Ustaz? Ha, duk mengacau pagi itu tapi tak puasa lah. Mengacau dan untuk makan-makan. Ha, sunnahnya ialah puasa. Ini nak betul, Ustaz, masyarakat barangkali. Silakan, Ustaz. Ini soalan kena tanya mufti ni Ustaz. <laughs> Tentang bida'ah bahaya, satu benda yang bahaya. Kerana bida'ah ni kalau kita lihat dalam Al-Quran, digunakan oleh Allah di beberapa tempat badi usama wa cual contohnya ataupun kulma kuntu amina rusul ya perkataan ini digunakan oleh Allah SWT dalam erti merujuk kepada satu benda baharu baharu bahasa Melayu lama saya baharu tak punya bahasa ya baharu jadi kalau berkaitan dengan ibadah adik-adik ini milik Allah sekalian paling baik kita buat apa yang nabi tunjukkan itulah yang paling elok dan paling sempurna ni baju ustaz pakai nampak tak kan cantik kat sini berhenti tak tapi kita kata tak cantik usah kita tambah lagi sikit. Apa jadinya kalau kita tambah benda yang telah sempurna? Apa jadi? Jawablah, cacatlah kan. Jadi benda telah sempurna kita tambah panjang lagi, kita memang jadi cacat. Jadi yang Nabi ajar kepada kita itulah contoh yang terbaik yang kita ikuti dan padanya ada ganjaran pahala. Hmm. Okey. Kita ambil lagi soalan seterusnya daripada Kolej Zakbar. Silakan. Ah, ya. Okey assalamualaikum doktor. Selamat saya Syazwani binti Muhammad Nur. Saya ada satu soalan untuk bertanya kepada doktor. Okey mohon doktor jelaskan mengapa bulan-bulan Islam dinamakan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir dan sebagainya dan dan apakah maknanya? Sekian, pengasih. Mm hmm okey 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 silakan uh, ustaz. Uh, Setahu saya bulan ini dah ada zaman jahiliah kan. Ah yeah, uh, jadi uh, apakah mereka yang beri nama ni Muharram ataupun memang Allah bagi nama ataupun siapa bagi nama sebenarnya Muharram Safar ataupun Piramli bagi nama kan Muharram sekarang Syawal siapa bagi nama silakan uh, perkara itu merupakan satu perkara yang dikhilafkan oleh para ulama bahawa siapakah yang sebenarnya pertama bertutur dalam bahasa Arab hmm. uh, ini satu teka-teki siapa yang pertama bertutur bahasa Arab apakah Nabi Ibrahim ataupun Nabi Ismail dengan su suku Jurhum yang Nabi Ismail duduk di situ kerana perkataan ini semua rujuk pada bahasa Arab Muharram maknanya yang diharamkan. Kataan tahrim. Muharram. Safar. Safar kata sifir. Sifir maknanya angin. Kerana dia merupakan satu bentuk angin kencang yang bertiup. Sepoi-sepoi musim. Orang Arab ni dia berinteraksi dengan alam. Kerana mereka tidak ada pokok-pokok macam kita. Jadi mereka melihat sejana mata memandang. Melihat jadi menghasilkan satu fikiran ataupun satu benda yang digunakan dalam kehidupan mereka. Memang contohnya sleeper Ustaz. Dia panggil sleeper ship-ship. Ship-shibun. -ship Tahu tak shibun kenapa? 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 Kerana bila jalan pakai tu, ship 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 ship, ship bunyi ni. Kan jubah. Kenapa dia pakai dishdash? dash? Dish dash. Sebab bunyi keluar orang pakai jubah ni dishdash, dash dishdash. dash dish dash. Aa, jadi itu dia indahnya bahasa Arab ni kalau kita mengetahui. Jadi bila lihat Muharram Safar angin bertiup ada perkataan sif, sifirun. Kemudian datang perkataan Rabiul Awal. Rabi' ni merujuk kepada musim bunga yang pertama. Rabi'u Sani atau Rabi'u Al-Akhir merujuk kepada hujung musim bunga. Kemudian Jumad Al-Ula ataupun Jamad Al-Awal. Jamad perkataan orang oh, Melayu Jawa eh. Nama Jamad <laughs> Jamad maknanya benda yang keras. Kerana waktu itu kalau ada ais di utara, dia sudah membeku. Jadi perkataan Jamad. Kemudian Jamad Al-Awal, Jamad akhir Makna period yang pertama dengan period yang kedua dalam musim sejuk tersebut. Kemudian datang Jamad Al-Awal, Jamad akhir Rajab. Rajab ni dianggap orang-orang Arab dahulu mereka akan menghentikan kegiatan perniagaan kerana Rajab berkataan Rajaba yurajibu tarjib maknanya karama yukarimu takrim maknanya memuliakan kerana mereka akan menjadikan bulan itu untuk pergi menunaikan ibadah umrah Rajab kemudian datang Rajab Syaban Syaban ni biasanya lepas itu datang musim yang mana orang-orang akan berpecah belah untuk mencari bekalan masing-masing, mencari minuman mencari binatang buruan, kita faham kehidupan mereka ni berpindah randa jadi mereka yang telah berkahwin, berkeluar daripada keluarganya untuk mencari kehidupan yang baru itu kata-kata setengah ulama kemudian, rejab, sya'ban, ramadhan ramadhan ini biasanya musim panas ramadhan, berkataan pasir yang apa yang dipanggil itu keluarkan haba yang sangat membara. panas membara, kerana musim ini biasanya merupakan musim panas yang cukup menderita orang Arab hidup pada waktu itu mereka akan pergi ke utara sebagai contohnya kan cuaca di utara lebih sejuk ke Syawal. Syawal ni datang dari perkataan yang merujuk kepada tentang satu nikmat yang Allah beri kepada mereka. Biasanya pada waktu itu unta-unta mereka akan bunting. Unta ni macam macam binatang yang dia mengawan pada waktu tertentu dan dia biasanya beranak pada bulan Syawal biasanya direkodkan oleh para ulama. Kemudian datang Zul Kaedah. Zul Kaedah adalah biasanya orang-orang Arab akan duduk kat rumah. Mereka berehat, menanti, buat persiapan untuk masuknya Zul Hijjah. Iaitu bulan mereka akan beramai-ramai, berbondong-bondong pergi ke Mekah untuk mengerjakan ibadah haji. Walaupun telah tersesat daripada milah Nabi Ibrahim. Daripada syariat Nabi Ibrahim. Ada yang tawaf dengan dalam bogil kan? Tak pakai apa-apa. Yang perempuan pula akan duduk tepi siapa yang dibinatinya dia akan pergi baju. Kalau beri baju tu beruntunglah dia. Kalau tidak sampai akhirlah berbogil tawaf. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah musibah Orang jahil yang telah dipesongkan ke syaitan Begitulah keadaannya dan inilah Para ulama menjelaskan lebih kurang begitulah maksud Perkataan-perkataan ini -perkataan digunakan Arab Yang ada kaitan dengan suasana yang mereka hidup pada waktu itu hmm, hmm, hmm. Okey, maknanya dalam bulan itu ada nama Zulhijjah Maknanya siapa rasul yang difardukan haji yang pertama sekali barangkali itulah yang uh, bermulanya. Okey. Apa pun Ustaz, apa kata kalau kita berhak saya eh? ya. Saya bagi peluang Ustaz berhak minum air sekejap ya? Menjawab soalan-soalan bertubi-tubi daripada Kuali Zabah pada petang ini. Mereka cerdik pandai Ustaz ya. Apa pun kita berhak seketika, kita kembali selepas ini dengan soalan-soalan yang lain pula insya-Allah. Alhamdulillah Masih lagi bersama dengan 1433 Topik kita dalam Al-Kuliah pada hari ini Bicarakan tentang satu tahun yang bakal menjelang lusa ini Yang bakal kita sambut dengan penuh bermakna InsyaAllah apapun kita ambil lagi satu soalan Daripada siswa-siswi Kolej Zakba Upsi Tanya Malim Perak silakan kalau ada satu soalan saja Silakan Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dr. Saya Siti Amirah Atirah binti Abdullah. Soalan yang saya ingin nak ajukan adalah apakah hukumnya jika kita menamakan anak-anak ataupun saudara-saudara kita dengan nama-nama bulan Islam. Terima kasih. Okay, terima kasih Siti tak pernah lupa Nadia kan. Ini, Ustaz barangkali ya, saya pun tertarik saya, saya, saya nampak kan yang mula-mula barangkali yang buat nama-nama ni cita Ahmad Albab tu kan. Dia ada nama tiga orang anak Muharram, Safar, Syawal. Saya rasa kreatif lah Tan Sri dia mereka satu filem cukup bagus. Uh, Muharram, Saf, uh, Syawal dengan Safar. Dan uh, ada juga nama masih pun ada ambil semula bulan. Contohnya Jun. <laughs> <June> kan Jun <laughs> kan contoh ya. <laughs> uh, jadi uh, apakah ni hukumnya kita menamakan anak kita dengan nama nama bulan dari Islam? Silakan Ustaz. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya apa ada dengan nama kan? Apa ada dengan nama eh? Jadi para penonton yang dimulai Allah sekalian di studio dan juga di rumah. Ya pertamanya kalau kita lihat para ulama tak jelaskan apa-apa hukum. Maknanya al-baqa Al aslu bara'atu zimma. Tak ada larangan daripada Nabi yang salah. Nabi melarang ada beberapa nama yang jelas seolah-olah macam malikul muluk. Raja segala raja itu Nabi larang. Muflih Nabi tak bagi bagi gelaran pada orang nama muflih. Maknanya confirm berjaya di akhirat. Ya, Nabi tidak benarkan nama itu. Kemudian Nabi juga melarang nama Abdul Qasim. Abdul Qasim kerana Al Qasim adalah salah seorang putera Nabi yang meninggal dunia. Jadi Abdul Qasim telah merujuk kepada Nabi SAW. Dan Nabi juga tidak gemar nama Al Walid. Al Walid maknanya yang diperanakkan, yang dilahirkan. Ya, nah, ada lah para ulama jelaskan contohnya Al Imam Nawawi dalam Al Azkar tentang larangan-larangan ini. Walau bagaimanapun ada, ada juga para ulama tidak begitu berkenan kalau kita namakan anak-anak dengan nama malaikat, Jibril contohnya. Mana si Jibril kat dapur? Eh makan temoyak pula kat dapur. Jadi tak apa kena. Nama ni signifikan Ustaz. Dia ya, macam Zabah. Apa makna Zabah? Ha? Toko Melayu. Apa, apa singkatan daripada apa tu? Alhamdulillah. Muntas. Muntas. Saya ingat satu kata itu Ustaz. Ini sebelum jawab lagi Ustaz. Zabah ni berkata dengan satu kata-katanya yang sangat dikagumi. Ini kebetulan Ustaz, Ustaz, Ustaz ingat. Ya? Tak tahu lah Zabah datang hari ini. Zabah berkata, berbuat baik aduhai teman ke merata dunia engkau taburkan. Walau tidak dikenal insan, Tuhanmu tahu iakah? Bukan. Tak pernah dengar ini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eh, hey, kamu duduk kat kolej Zabah, kamu tak tahu kata-kata Zabah ni. Pendita Melayu tahu. Mana ada orang Melayu dapat gelaran pendita. Kena ikhlas yang untuk bangsa beliau sendiri. Baik. Kepada nama tadi tak ada masalah kita namakan. Bahkan ada seorang tuan guru yang hebat dalam bahasa pun namanya Ramadan Abdul Tawab seorang ahli bahasa linguistik yang sangat terkemuka di Mesir telah meninggal dunia. Ya, mereka ni ada juga nama Safar. Tak ada masalah, nama-nama ni tak ada masalah kerana dia tidaklah merujuk kepada benda yang tidak elok. Cuma muharram, muharram. Muharram ni apa yang diharamkan? Jadi nak beri nama ni sebaik-baiknya, dalam hadis mengatakan khairul asma' illallahi Abdullah wa Abdurrahman. Sebaik-baik nama di sisi Allah adalah Abdullah dengan Abdurrahman. Dan setengah ulama mengatakan apa yang disandarkan kepada nama-nama Asma'ul Husna, Abdul Razak, Abdul Latif. Kan kalau kita ni seorang yang kahau, tahu tak kahau? Kahau tu Ustaz apa? Ustaz bangga dengan Terengganu, saya orang Melaka tahu. Kahau ni makna bengis. Kita ni seorang yang bengis, seorang yang panas baran. Maka nama anak kita Abdul Latif, mudah-mudahan jadi dia seorang yang lembut. Abdul Halim, macam kita punya producer pada hari ni. Ustaz Abdul Halim, mudah-mudahan anak itu jadi lama lembut macam Ustaz Abdul Halim kita. Jadi nama ni yang paling baik adalah nama yang bersandar kepada nama-nama Allah. Yang kedua, nama paling baik adalah nama-nama para nabi. Nombor tiga, nama yang paling baik adalah nama para salafus salih. Nombor empat, nama yang paling baik adalah nama para ulama. Qurtubi, Bayhaqi, Bukhari, Syafi'i kan. Nombor lima, nama yang mengandungi makna yang baik. Macam contohnya seorang nama Muhsin. Apa nama Muhsin? Seorang yang melakukan ihsan. Kan? Ha, perempuan hasana mana hasana sangat baik latifa jadi nama yang mengandungi makna yang baik ini lebih patut diutamakan dan setengah ulama mengatakan contohnya doktor Abdullah Nasrulwan dalam buku beliau Tarbiyatul Aulad dalam bab penamaan anak kita kalau namakan anak itu tidak ada makna lebih baik daripada yang ada makna yang ada makna yang buruk contohlah contoh eh ayah nama Daud mak nama Mazna nak combinekan nama dua-dua jadi Mazda pula dah. <laughs> Jadi nama nama yang baik kita bagikan kepada anak-anak itu lebih utama, eh. Jadi ini yang disebut oleh para ulama kerana innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma wa asma'i abaikum fa asma'akum. Hadis riwayat Abu Dawud dengan sanad yang jayyid. Kamu akhirat besok dipanggil dengan nama kamu dan nama bapa kamu, maka perelokkanlah nama-nama kamu. Mudah-mudahan kita mendapat pengajaran di sini. Mm -mm. Okey Ustaz, kembali semula ke, kepada pada saya lah ajukan soalan lain kepada Ustaz pula. Kita tinggalkan sejak Kolej Zabah dengan dunia mereka seketika. Uh, saya tanya Ustaz, dia sebut takwim hijri, takwim hijri, takwim hijri. Apa makna takwim itu sendiri Ustaz? Silakan Ustaz. Takwim ni berkaitan ma yuqawimu. Zalika din qayyim. Contohnya Allah sebut dalam al quranul Karim. -Qur la tabrila la tabrila li khalqillah. Zalika din qayyim. Qayyim berkaitan evaluate. Maknanya kita membuat satu apa yang kita panggil sebagai satu uh, apa usaha penilaian. tak reti pula bahasa Melayu lah. <laughs> Jadi maknanya kita menilai diri kita dalam konteks umur yang telah Allah berikan. Jadi persiapan-persiapan kita tu sebab orang Arab menamakan tadi yang kita gambarkan di situ ada nilai-nilai yang mereka nak capai. Ya, saya bawa satu cerita Ustaz, ada kaitan Ustaz tanya ni. Ada seorang ulama terkemuka namanya Sufyan bin Uyainah. Ulama tabi'i yang terkemuka yang hidup sekitar kurun pertama Hijrah. Ya, beliau ni merupakan seorang yang cukup hebat. Allah lahirkan untuk berkhidmat bagi hadisnya. Dia berkata, ketika satu hari datang seorang mengadu kepadaku. Tuan Guru, saya ada masalah. Saya berkahwin, isteri saya sangat menyusahkan saya. Jawapan Ibn Uyayah ni, dia sebentar. Dia seorang memiliki firasat. Dia kata, saudara ku, kamu kahwin tu kenapa, saudara? Dia pun jelaskan, saya kahwin mengharapkan dalam perkahwinan itu, saya dapat seorang isteri yang cantik, yang kaya, yang dapat menyebabkan saya tak perlu bekerja, saya berehat. Ha, nampak niat dah salah. Dia dikata wahai saudaraku saya ada adik-beradik -adik, tiga orang lelaki. Seorang nama Muhammad, yang kedua nama Imran, yang ketiga nama Ibrahim. Muhammad ni abang sulung saya daripada kecil dia telah bercakap saya nak kahwin dengan orang yang kaya supaya tak susah macam ayah hari ini. Nanti saya hidup dengan senang lenang. Akhirnya bila dia kahwin dengan perempuan tersebut perempuan itu menghinanya, menghalaunya keluar rumah. Abang saya yang kedua pula Imran dia kata saya akan kahwin dengan seorang wanita yang cantik. Dengan itu saya tak fikir untuk buka cawangan yang lain. Gurau lah besar gurau eh. Contoh eh. Jadi tapi tiba-tiba bila kawan dengan wanita yang cantik ini, akhirnya dalam hidup beliau dia menderita kerana wanita itu sentiasa digilakan oleh orang lain dan akhirnya dia terbuang daripada keluarganya. Ya, maka satu hari saya terdengar seorang ulama datang ke tempat saya menerangkan tentang hadis tunkahul mar'atu li arba'in. Wanita dikawini empat perkara. Ya, kerana bang kebangsawanannya, keturunannya, hartanya, kecantikannya, pilihlah fazfar fi zati din tadi Pilihlah yang beragama. Maka dalam hidup ni kita kena prospek yang jelas, Ustaz. Carilah satu matlamat yang betul, tuliskan dan yang paling penting dalam hati ingat selalu lebih baik daripada ditulis tapi dibaca tidak diamalkan lagi. Kerana itulah kita punya persediaan untuk bertemu dengan Allah. Kita pun tak tahulah bila kita mati kan. Jadi buatlah persiapan yang terbaik. Okey Ustaz, saya nak tanya satu soalan Jepu Mas ni Ustaz. Apa beza kalender hijrah dengan kalender masihi? Di mana asal bezanya sampai timbul Uh, yang ni 30 hari yang ni uh, kita katalah hijrah ada 30 hari dia sampai 31 hari kalender masih di mana bezanya uh, sampai begitu ketara nampak kita kalau kita lihat uh, kalender masih 365 hari kalau kalender hijrah tak sampai 365 hari kan uh, dia kurang marangkan 360 hari saja ya. di mana beza saya sediakan bezanya lah pada peredaran bulan dan juga matahari bagi mereka yang mengikuti uh, sana Masihiyah, Miladiyah mereka mengikuti peredaran matahari mengelilingi bumi bukan tapi bagi kita yang ikuti peredaran bulan yang mana bulan ni lebih tepat sebenarnya dia mengelilingi bumi. Jadi itu sebab berlaku peredaran perbezaan waktu dia sudut falaknya. Dia sudut apa dipanggil ilmu astronominya kan. Mana ada perbezaan waktu jangkauan tersebut kerana proses matahari dikelilingi oleh uh, matahari dikelilingi oleh bumi lain daripada bulan mengelilingi bumi. Jadi inilah pokok asasnya berlaku perbezaan tersebut. Allahuakbar. Okey, Ustaz boleh Ustaz cerita ke Ustaz dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36 hingga ke-37 menceritakan bahawa Allah Taala telah tetap dah hari ke bulan ke uh, tidak boleh diubah-ubah lagi dah nak tambah eh rasanya alah baik kalau kita tambah setahun ada 13 bulan pula. Contohnya tambah lagi lah Muharram jadi muhalal pula satu lagi ya. 13. Boleh tak Ustaz? Itu haram ke apa? Harus ke? Silakan Ustaz. Perkara ini memang Allah sebut Al-Quran hmm. Inna inna idda tashuri inda Allah Hithna asyara syahran fi kitab Allah Yauma khalaqat samawati wal arb Min ah, minha arba'atun hurum Fala tazlimu fihinna anpusakum Allah gambarkan Waqatilu musyrikina kafatan kama yukatilunakum kafah Allah gambarkan bahawa bilangan bulan daripada penciptaan langit dan bumi yang telah aku tetapkan ada 12. Ha, ah, ini dia maknanya asal usul tersebut. Bangkanya ada kaitan dengan pensyariatan yang telah Allah tolong kepada Nabi Ibrahim. Kalaulah benar Nabi Ismail yang mula-mula bercakap Arab... ...maka Nabi Ismail adalah seorang Nabi. Dia belajar daripada bapanya iaitu Nabi Ibrahim. Jadi itulah ketetapan awalnya... ...orang Arab tidak merubah-rubah... ...bilangan tersebut. Cuma yang jadi masalahnya adalah dalam ayat yang berikutnya... ...iaitulah... ...innamal nasi'u ziyadatun fil kufr. Ya. Gambaran Allah SWT ...bahawa orang Arab dahulu mereka suka meminda-minda bulan. umpamanya kalau 29... ...dijadikan 31. Kerana dia nak menjangkau tarikh tersebut... Bagi tujuan yang digambarkan tadi ada empat bulan yang diharamkan perang. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Bila dah masuk bulan Safar mereka kata eh, belum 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 Muharram lagi. Belum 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 Safar lagi, sekarang masih Muharram. Kerana mereka ada kepentingan-kepentingan tertentu. Kadang-kadang bila mereka nak berperang, padahal dalam bulan Muharram mereka kata dah masuk Safar sekarang. Dah masuk Safar. Jadi mereka menghalalkan dengan sebab itu untuk merompak merampas, menganiaya orang-orang lain. Padahal bulan itu telah ditetapkan tidak boleh berperang. Orang Arab ni kehidupan mereka seperti yang digambarkan dalam kitab kita sejarah, mereka ni hidup mereka simple. Apa yang diperlukan adalah kehidupan itu pada air. Pada unta. Dan kalau nak tambah lagi sebelum Islam ada wanita. Jadi ini pokok asasnya mereka selalu bergaduh pada waktu itu. Sikit-sikit berperang. Seorang bunuh maka satu kabilah akan diperangi. Jadi ditetapkan cara begitu untuk mengatasi masalah-masalah tersebut. Komplikasinya kalau tarikh ini diubah dengan sewenang-wenangnya, Maka bila kita nak puasa? Nampak tak? Bila kita pindah, bulan Muharram telah masuk Safar, akhirnya kita akan berpuasa pada bulan Syaban. Nampak tak? Jadi ini yang menyebabkan ketetapan Allah itu berubah. Jadi Allah SWT menjelaskan, Inama nasi'u ziyadatun fil kufr. Dahlah kamu kafir, kamu minda lagi tari bulan, kamu bertambah kafir kepada aku. Ziyadatun fil kufr. Seperti ini disebutkan para ulama tafsir. Allahu Allah. Okey, itulah tuan-tuan so, kita tak boleh meminda-minda lagi apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT apa saja apa pun Ustaz apa kata kalau kita Dili berhak sekali lagi mari Ustaz berhak dulu dan kita jumpa selepas ini insyaAllah dengan soalan-soalan yang lain pula jumpa selepas, selepas ini Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda semua. Kita dah sampai ke penghujung rancangan. Saat-saat akhir ini biasanya kita akan cuba untuk sembahkan gol. Kalau bola sepaklah ya. Sebab masa ketenteraan kalau ada. Apa pun kita masih lagi beberapa minit untuk tanyakan Ustaz soalan-soalan berkaitan dengan 1433. Nombor yang cukup bertuah untuk Tahun akan datang lah, ya, hijrah akan datang. Apapun Ustaz, musim haji dah selesai. Ustaz pun dah balik haji dah. Ya. Yeah. Uh, dan kita lihat besok akan uh, timbul satu angka baru, 30 Zul Hijah. Hari ini 29 hari ini, besok 30 Zul Hijah. Dan lusa satu Muharram untuk tahun baru, 1433 Hijrah. So nak tanya Ustaz, apakah uh, kalau kita lihat di masjid-masjid, biasanya uh, Sabtu Malahak penuh masjidnya. Uh, surau pun penuh juga. Selalu tak pernah penuh pun. Lepas satu Muharram, dua muharam, kosong balik. <tik> <tik> Jadi nak tanya Ustaz, apakah tips amalan yang sepatutnya kita lakukan di hujung Zulhijjah 1432 uh, dan di awal uh, muharam 1433? Apakah tips amalan yang sepatut dan sebaiknya? Silakan Ustaz. Adik-adik, uh, uh, para pembentuan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian. Dalam hidup ni Allah SWT tak nilai pun pada, pada appearance kita kan. Hmm. Allah tak nilai pun pada penampilan diri kita yang Allah nilai pada hati kita dan amalan kita sebenarnya. Kita dalam ayat berkaitan dengan haji Ustaz yang paling menakutkan lan yanalallaha luhumha wala dima'uha wala kiyanan hu taqwa minkum. Ya kerana para ulama, para sahabat ni bila mereka mendengar satu benda mereka cuba amalkan. Saya sebenarnya baru baca buku ni Ustaz, buku ni menarik lah Ustaz. Kalau Ustaz ada peluang anak-anak, adik-adik baca buku ni Rasul Mulia. Umat Mulia. Akhlak Mulia. Ditulis oleh seorang ahli hadis yang terkemuka di Singapura berasal dari Indonesia, Ustaz Umar Muhammad Nur cerita dia menarik. Iaitulah kisah tentang seorang sahabat namanya Abdullah bin Amr. Tengok bagaimana kesungguhan para sahabat beramal. Ya. Tahu satu benda amal kalau lekas. Luk Jangan ditangguh-tangguh kerana kita tidak tahu bila kita mati. Abdullah bin Amr ni satu hari dia bersama dengan Nabi. Nabi lalu kat satu kubur. Dan perkara ini disebut oleh Abdullah bin Al-Barak dalam kitabnya Az-Zuhud. Bila mereka lalu kat kubur, Nabi telah bersabda. Tahu tak kamu orang dalam kubur ni malang sekali. Dia sedang diseksa. Kalau dia dibangkitkan ke dunia, dia tak pandang dah segala nikmat yang ada di dunia, dia minta Allah nak semayang dua rakaat saja kerana dua rakaat itu telah terbukti meringankan seksa banyak kawan-kawan yang lain dalam kubur. Maka Abdullah bin Amr ni dia dengar saja benda itu dengan baik dia adik, adik. Ni kuatnya mereka beramal. Dia lalu saja di kubur dia akan semayang dua rakaat. Cari arah kiblat semayang bukan menghadap ke kubur eh. Kena faham. Cari arah kiblat dan semayang. Maka orang bertanya apa kerja kau ni semayang ke kubur? Dia kata aku bukan sembahyang kat kubur Tapi aku teringat Nabi bersabda Tiap-tiap kali berlalu kat kubur Nabi ada je modal Nabi Termasuk satu peristiwa Nabi bersabda pada aku Begini, begini, begini Kalau dia tahu nilai sembahyang dua rakaat Dia takkan cerita dunia langsung Maka dia akan sembahyang dua rakaat Kerana itu meringankannya dalam kubur seksa Maka aku itu yang mampu aku buat Tengok kan Bagaimana kesungguhan mereka untuk beramal Jadi sebenarnya adik-adik ini -adik, Allah sekalian Benarnya adalah Nombor satu kita kena ada ilmu Dekati para ulama, pergi ke majlis ilmu, programkan diri kita untuk ada peruntukan waktu pergi ke majlis ilmu, belajar. Ya, ini adalah perkara yang paling penting kerana ilmu Islam yang datang kepada kita ni macam hujan yang turun pada tanah yang gersang. Maka dia akan menyuburkannya. Nombor dua, penting dalam hidup ni tips yang sangat berharga, berdampinglah dengan orang yang salih. Ha, bukan orang nama salih je. Orang yang salih. Kadang-kadang orang salih ni ada kalangan ustaz, pemandu, lori pun ada, cikgu sekolah, tadika pun ada orang yang salih. Cari dan dampingi mereka. Nombor tiga, kita belajar sama-sama satu doa petang ni tak? Ustaz, boleh saya jazah kepada mereka Ustaz? Silakan Ustaz. Silakan. Doa yang pendek. Disebut oleh Ibn Qasir dalam tafsirnya ketika menceritakan tentang orang muda macam kamu. Dalam kisah Ashabul Kahfi. Cuba ikut Ustaz baca. Anak-anak sekalian, adik-adik. Allahumma, Allahumma. Ahsin. Ahsin. ahsin aqibatana. aqibatana, aqibatana fil, umuri fil, umuri fil umuri kulliha. Wa ajirna. Min khizid dunia Wa azabil akhirah Allahumma Ahsin Akibatana Fil umuri kulliha Wa ajirna Min khizid dunia Wa azabil akhirah Ya Allah Perilukanlah kesudahan hidupku Dan beri aku ganjaran atas segala benda yang menimpa aku Dan selamatkan aku dari kehidupan dunia Doa ni Nabi kata inilah yang dibaca oleh Ashabul Kahfi ketika mereka telah pun diusahakan untuk ditangkap, dianiaya kerana pegang kukuh pada akidah mereka. Cuba amalkan adik-adik, para penonton yang dirahmati dikasih Allah sekalian, cuba amalkan minta supaya hidup kita ni sentiasa mendapat kebaikan di sisi Allah. Nak tahu nilai kita di sisi Allah tak macam mana? Kata Abdullah bin Warak, kamu nak tahu nilai kamu di sisi Allah? Lihatlah kepentingan ibadah kamu terhadap Allah. Kalau kamu lihat kamu mengambil berat segala Uh, apa nama ibadah kamu pada Allah maka begitulah Allah pandang kamu nak tahu nilai kamu di sisi Allah lihat nilai Allah di sisi kamu semayang tepat pada waktunya tak sempurna ke tidak puasa sunat ada buat ke tidak apa lagi sedekah dia buat ke tidak semayang berjemaah buat ke tidak jadi menghormati apa atau tidak cinta pada ilmu atau tidak kalau ada benda-benda tahniah tapi kalau ada maknanya something wrong somewhere <laughs> allahu a'lam. Okey Ustaz barangkali ada seminit dua Ustaz nak tanya Ustaz tentang biasa satu tradisi, satu amalan barangkali doa awal tahun, doa akhir tahun dan doa awal tahun. Biasa di dilakukan, diamalkan di semua tempat lah ya. Ada orang SMS saya pun ada Ustaz. Dia kata Ustaz Nabi tak pernah buat pun dia kata adakah ini dituntut dalam agama kita iaitu doa akhir tahun dan doa awal tahun. Minta Ustaz, Ustaz perjelaskan lagi Ustaz biar nampak jelas. Silakan Ustaz. Doa ni memang sentiasa dituntut Ustaz. Itu tidak ada sangkalan, tidak boleh sangkal padanya, tak ada keraguan padanya. Mm -hmm. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i. Jadi ambillah peluang untuk berdoa. Bahkan Sayyidina Umar berkata, "Idza ulhimtu du'a kana til ijabatu ma'ahu." Kalau aku diilhamkan doa, man aku yakin waktu tu Allah sedang buka pintu rahmatnya. Maka kita ambillah kesempatan tersebut. Ada Ibnu Qudamah Al-Maghribi pun tulis satu buku bertajuk Ataiful Ma'arif. Imam Ghazali pun banyak menghuraikan perkara ini. Kalau sekiranya perkara tersebut mendatangkan motivasi kepada kita untuk meninggalkan yang mungkar, membaiki nilai kita dan amalan di sisi Allah, mengapa tidak? Mengapa tidak? Buat. Selagi ia merupakan peluang untuk kita dapat pahala di sisi Allah, maka di waktu itu pun pintu ataupun pintu doa, pintu rahmat Allah sedang terbuka, kita menjadi orang yang diterima doa insya Allah. Okey, satu lagi lah. sekali. Oh, ini soalan cepu cemas. Ha, sebab di akhir-akhir kan. Ustaz, uh, apakah uh, orang kata apa, Apakah saat ini terbaik untuk azam baru? Sebenarnya tahun baru. Apakah ini saat yang terbaik untuk bina azam baru? Aku nak berhenti mokok dah. tahun depan, contohnya. Silakan Ustaz. Seminit Memang ia merupakan satu waktu yang terbaik. Kerana biasanya kita mengambil kira munasabah kan. Teringat waktu kahwin dulu-dulu Ustaz -dulu contohnya. Teringat waktu kita grad daripada universiti contohnya. Kita teringat satu nasyid, teringat waktu kita sedang susah contohnya. Jadi waktu perubahan seperti ini adalah waktu yang paling dinamik paling baik untuk kita membuat satu perubahan diri ke arah yang lebih sempurna mintaklah bantuan selalu pada Allah carilah orang-orang yang saleh keliling kita untuk membantu membangkitkan motivasi tersebut alhamdulillah terima kasih yang bahagia ustaz zahzana doktor zahzana Muhammad. Penasihat Syariah Telaga Biru, Sendirian Berhad. Dan terima kasih kepada penonton-penonton di studio, pada petani dari Kolej Zabar, Opsi, Tanjung Malim, Perak. Dan juga ada anda di rumah, kami tak lupa, sentiasa ingat. Dan apapun bagi anda yang berada di Kuala Lumpur, di Selangor, dan kawasan-kawasan sewaktu dengannya, jangan lupa minggu hadapan bersama kami, Al-Kuliah, di mana? Di Stadium Bukit Jalil, Jumaat, minggu depan. Uh, datanglah ke booth Kota Ilmu bersama-sama dengan saya kita akan bersiaran langsung di sana insyaAllah apa pun perempuan uh, saya ucapkan selamat tahun baru hijrah 1433 kepada semua umat Islam di Malaysia dengan kata-kata saya tutup buku lama kita buka buku baru insyaAllah jumpa lagi ya pada mengharapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh cinta cinta kita ya akhirat namanya di dunia ini bukan tempat tinggal di sini hanya sebentar tidak kekal